Hi, Heko Heko. Okay, kita kat mana? Where are we? Is this thing on? Baru nak tanya kan? So, 6 bulan lepas, 5 bulan lepas, kita kat mana? Kita kat seberang sana. Ada video dan aku cari. Kita masuk dalam gua tempurung. Masih baik tak mati kan? According to that abang gua tempurung, ada sungai kat opposite side ni. Sebab dia bersambung dengan sungai tu macam asal, bukan sungai tu asal pada gua tempurung. Tak tahulah ada asal dari mana sungai tu. So dia kata dia gets bigger and bigger sampai sungai besar. Dia kata hentian sebelah sungai gua tempurung. Which is this lah kan? Yep. Alright, mari kita tengok. Betul tak cerita dia? Betulkah di hentian sebelah gua tempurung menghala ke selatan ada sungai? Mari cari. Sebab semua arena-arena tak ada sungai kan? Patutnya ini je ada. Oh, kan kita boleh mandi? Ada dengan bunyi air. Itulah gua terburung. We were in the gunung. Kan? Ke bunyi? Bunyi beruk. Bunyi beruk. Ada jalan lah. Oh, mungkin bukan scam after all. Did you remember orang tu bagi tahu? Lem. You are talking about lem the way. Adalah dia cakap. Kan betul. See, the only arena kat Malaysia yang ada sungai right next to it. Oh, by it. Tak scam. Tak scam lah maksudnya. Weh, ada sungai betul lah. Tak apa-apa. Kan nak orang tu cerita. Saya tahu kat kasut. Kau tak nak kat kasut? Kan? Kau tak nak kat kasut? I have another sleeper kat dalam tu. Mari. Is it too much? If I buka kasut? Dah sampai. Kan? Alang-alang. Kan? Tak tu. Takut sejuk. Siwak, siwak. Siwak, siwak. Eh, ada ikan ke? Ada orang ikan tu baik ni. Ingatlah, kat situ kan ada ikan yang kat gua tu pulang tu. Kalau sejuk. Bolehlah. Hey, dia tak scam kita lah. Betul lah. Tak apa. Tak pasal aku je yang pay attention kepada pelajaran. Tak ada. Wuih. Ada ikan tak? Eh, tapi air dia, can you see? Sangat clear. Like, so clear. Boleh tak ambil apa ni? Pasir ni? Mungkin tak payah beli pasir dah. Pasir sungai. What is that? What is that? Alamak. Come on. Cantiknya, ambillah gambar ni. Dia macam makan ke dalam lah. Air darah ni dia akan hati aku. Kau aku yang berat. I think I'm the one yang heavy. Masih dalam. Tak apa. iPhone China semua waterproof kan? Wah, cantik atas ni. Boleh tak ambil batu sungai ni balik?
Banyak abang tu. Mungkin kita patut buat test tu kat sini. You know, I've always wanted nak camping kat sungai kat Malaysia sebab tak pernah. Camping tapi bukan kat Malaysia. Kita mesti kat situ. Tengoklah air dia sangat jernih. Dia lah mandi. Dia lah mandi. Tak ada pool lah. Dia tu buat apa? Dia lah mandi. Alamak, aku tenggelam. Berat lagi. Oh, sebenarnya pasir ni atas batu. It doesn't go all the way down. Jalan mandi. Hey. Ha? Huh? Kenapa? Tak ada ikan pun. Macam ikan tu kan lahir kat sana boleh turun-turun. All the way down. Eh, maksudnya sungai ni lah yang pergi ke Gua Tempurung. No, the other way round. Takkan ada sungai di atas. Sungai ni lah yang masuk ke Gua Tempurung. So, maksudnya if we go down, kita boleh sampai balik kat tempat kita stop hari tu. Kuatnya air. Tengok air yang turun tu memang clear. Sangat clear. Kau buat apa? We should we feed here? Tak apa-apa, nasib baik aku pay attention kat orang tu. Kata kita tak jumpa tempat ni. Tahu tapi tak tahu tak betul-betul dekat sebelah tu. Dia kata kat dia ada side, kan? Jadi dia kata ada hentian. Ini je lah hentian yang opposite Gua Tempurung, mana lagi kan? Takkan dekat Simpang Pulai. Oh, ni aku apa? Oh, aku pokok. I want this picture. This picture, aku tu keluar daripada pasir. Ada pokok, dia kena hidup dalam aliran sungai. Nama pokok saya tu kita panggil rheophyte. R-H-E-O-P-H-Y-T-E. Rheophyte. Entahlah rheophyte. Ni apa aja macam pokok tu kena wasabi sebenarnya sejenis rheophyte. Oh. Wasabi the real wasabi not the wasabi yang dalam tube tu. The real wasabi dia kena grow dalam batu-batu. Pasir-pasir. Pasu air tu macam continuously bergerak. Rheophyte. Rheophyte. Macam kangkung ah. Kangkung floating dalam tu.
dia macam dia static, dia tak floating pun, tapi air tu keep on moving, gerak-gerak through the body. Refat. Mungkin ada lemah. Kan? Betul lah sebenarnya. I was thinking semalam benda tu. Macam katanya kan kau bawa dia flower sieve tu. Kan ada mask kan? Mungkin dia ada mask kat sini. Kuning. Macam mana? Sorry. Bawa kena ada tu lah. Sieve tu. Ya ke? Kalau ada pun orang nak biar kat sini. I think kan, selalu kalau mask, dia ada iron ore, hitam-hitam. Ni masih tak cukup hitam eh. Tu kuning. Batu. Kudos. Bayangkan sebenarnya, batu-batu kita kecil ni, came from this boulder. Weathering, pecah, fragmentization. Dia ada kecil-kecil macam ni. Sebab tu kawasan ni macam pandai dalam, banyak. Haa, sebab tu lagi dalam kat sini. Ada orang kat dalam. Tak, dia lah mandi. Tu, pokok mengkuang. Sama keluarga, pandan tu. Pandan nasi. Ya, kepada nasi. Petik ya. Go, we need go. You know what? Next time, kalau pergi off station, bawa flower sieve tu. In case we find anything. It's not pretty. Kan? Well, possible je. Sebab tu, orang tu tanya, ask me about diamond semua. Sebab dia kata, ada kawan dia jumpa dalam sungai. Sungai-sungai macam ni. Tapi bukanlah diamond yang cantik tu. Yang tak polish lagi. So dia tanya, possible ke? Sejenis batu kapur. Tapi dah pecah. Ha, ni gigi kau lah ni. Gigi yang tak gosok. So this is kapur. Tak, kapur. Lime. Tak boleh sini, jangan sini. Kenapa kena ni? Tak, telefon ni sebenarnya kamera dia yang besar kan? Screen dia. Kenapa panas? Sebab dia tak boleh tutup GPS. Kenapa? Sekunder restart baru boleh tutup. Macam tak lama je nyawa dia ni. I have a feeling dia macam it's about to go very soon. Backup mesti menunggu. Semua dah ada OneDrive lah. Tapi benda-benda menarik lain. Kau kan nak beli iPhone? Tak nak lah. Samsung. Tak nak beli Samsung dah. Background. Kau kena buat channel ni. Jalan. Ke, I need to stay macam ni. Yay. Boleh lah tu. Alright, okay. So, betul ada sungai. Dia boleh datang kalau ni. Nak mandi tapi gemuk. Apa kaitan? So, air ni datang dari mana? Banjaran, Bukit Wangsa. Terus ni sampai mana? Gua Teporo, betul kan? Sampai lah Gua Teporo. Alright, go. Alah, naik macam okey kan? Nak turun ni. Dia ni tu. Should I wash my face? Yang fresh. Apa masin? Kau ada banyak kencing lagi. Kau ambil air kat situ, fresh.
Tak apa-apa. Ni dah bertakau. Kau ambil ayam fresh. Oh, sedikit lah. Baik. Aku sedikit lah. Yang mana lah orang dulu sihat kan? Mandi mandi ke air macam ni. That's why. Hmm. Tapi masih awal juga. Sebab tak ada hospital. Tak ada hospital, tak ada vaksin. Tak ada doktor gigi. Tapi tak adalah macam mosi belum kot. Kalau ada masalah jalan tu, dia tak nak turun. Macam jauh lah, basah lah, sejuk lah. Nak ambil lah batu souvenir. Tak boleh ke? I don't think so. That looks like a dinosaur egg. Kenapa dia tak smooth? Macam boleh ambil daun ni? Cuba ubat. Grinding stone. Ha, tengok. Nak? Sila dah, what is wrong? Salah tak kalau ambil? Tak tahu lah, tapi in Malay je. Salah tak kalau ambil? Patah larang. Kenapa patah larang? Why? Tak, bukan cakap yang special tu jangan ambil kalau yang ada banyak. Ini buruk kot. Something beside you. Kalau dia ada banyak boleh ambil. Tapi kalau given my luck kan? That's the very one lah kan? Tengok dah jadi ni dah. Granite stone. Bawah ni kasar juga. Moita. Nama granite stone dekat Mexico tu. You don't need, who needs blender when you have natural grinding stone? Tak, sekejap eh. Tak ada terlalu lama-lama. Kan, macam mana tu? Did I do that? Oh, did I do that? I just broke rock. Then you release something to law. Ada ke dalam ni? Telur ke? Sedimentary rock. Did I squats? Ada petir dalam ni? Maybe. Malaysia mana dinosaur? Kenapa kat Malaysia orang tak jumpa fosil? Adalah sebab tropical high weathering. Dah hilang. Jadi minyak. Kan? Dia jadi dia jadi produk Petronas. careful. Oh, pokok rotan. This is pokok rotan. Tapi kan, tajam. Ow. Pokok rotan. Pernah ada pokok rotan? Ini lah pokok rotan. Tapi kenapa nampak? Bayangkan kalau orang buat produk rotan, orang tak buang ni. All the, is this? Thorn, spike, or prick? Thorn. Why? Modify apa? Modify stem or modify leaf? Stem. So? Thorn. Thorn lah. Lemah. Pokok ni, this is one less we plant.
Kenapa? Eh? Kenapa sampai di atas ni? Apa pavement plus highway? Ni pokok apa? Kenapa ada kat sini? Okay, that's a bit challenging. Manusia lagi. Di dalamnya, dalamnya, dalamnya. Dalamnya. Ya, matahari. Kat sini pun boleh tanam padi. You can grow rice dekat sini even though with all this shedding of canopy. Sebab rice seedlings tak perlukan 2000 micromole. 500 micromole lah cukup. So this is 500 micromole. Sekejap. Tengok dia punya lux. Kalau lux dia lebih 8000 boleh guna. Oh, 8000. 8000 lux. GPS status please. Oh, GPS status. GPS status. Kau dekat situ kacau. We should lah situ. Kau tahu itu rendah. Alah tak cukup. Dia kena double. Ada awan. Macam ni. Lagi sikit. Lagi sikit. RM3,650. Kau tengah shading sekarang? What's the reading now? 4,000, 5,000, 6,000. Ah, tengah shading. Lepas tu dah awal je lah. Ah, kan? Eh, ada awal tak, Cik? Eh, adalah 12,000. Ha. 24,000, 25,000. Serius? Ya. Yeah. 13. Ha, bila kau datang dia belah balik kan? 17. See? Banyak. So sebenarnya boleh kat sini. Okay lah, dia fluctuate lah. Kan? Kan? Okay, okay. Since the cloud is moving. Kau nak tanam kat sini ke? Okay, alright. Itu je review untuk I don't even know nama sungai apa. Kita panggil lah Sungai Gua Tempuro. Alright. It's so not me. Jumpa sungai tak mandi. Tak apalah. I feel fat anyway. Tu, ke atas? Keringkan kaki kat luar. Kat kereta. Oh, kita sudah ke tu? Okay. Nanti kita review sebab lagi. Tu lah, datanglah. Nak sungai, anak asyik menjerit-jerit, panas. Stop dekat Gua Tempurung. Hentian sebelah Gua Tempurung. Harah selatan. Nah. Anak yang bising tu, masukkan dalam ni. Alright, see you. Bye.